Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Situasi terkini jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam. Satu kes COVID-19 sedang berada dalam kategori 5 iaitu mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU. Sementara itu, satu kes berada dalam kategori empat iaitu mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan juga memaklumkan 505 kes sembuh dilaporkan kemarin. Manakala jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos kedua bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun ialah 72.2% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang telah mendapatkan tiga dos vaksin adalah 72.5%. Kementerian Kesihatan juga memaklumkan mulai kemarin jumlah kes baharu dan kes aktif harian tidak lagi dikongsikan memandangkan negara sudah menamatkan fasa awal endemik. Pusat vaksinasi stadium tertutup akan ditutup secara rasmi bermula hari Jumaat 1 Julai 2022. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya menjelaskan, penutupan adalah mengambil kira kadar vaksinasi COVID-19 di negara Brunei Darussalam pada tahap yang tinggi dan jumlah rakyat dan penduduk yang datang setiap hari untuk mendapatkan vaksin COVID-19 semakin berkurangan. Pelaksanaan program vaksinasi COVID-19 kebangsaan di daerah Brunei dan Muara akan diteruskan di beberapa buah pusat-pusat kesihatan bermula pada 2 Julai 2022. Vaksinasi COVID-19 boleh didapati di Pusat Kesehatan Berakas, Rancangan Perumahan Negara Lambak Kanan pada waktu operasi seperti yang tertera. Manakala bermula 4 Julai 2022, vaksinasi COVID-19 juga boleh didapati di Pusat Kesehatan Pengkalan Batu dan Pusat Kesehatan Pengiran Anak Puteri Hajah Rashidah Saadatul Bokiah, Kampung Sungai Asam, pada waktu operasi seperti yang tertera. Persidangan Majlis Mesyuarat Negara yang diadakan setiap tahun bukan sahaja membincangkan perkara utama iaitu belanjawan negara bahkan menjadi wadah sesi permuzakarahan dan lawatan bersama kementerian-kementerian dan jabatan-jabatan. Melalui interaksi tersebut ia memperlihatkan kesepaduan dalam membangun dan mencapai wawasan negara perkara tersebut antara yang dikongsikan oleh Yang Dipertua Majlis Mesyuarat Negara semasa menerima kunjungan hormat daripada duta besar istimewa dan mutlak Republik Perancis ke negara Brunei Darussalam Majlis diadakan di bangunan Dewan Majlis Semasa kunjungan hormat tersebut, tuan yang terutama Bernard Renal Fabre dan yang berhormat pihin orang kaya Seri Lela Dato Seri Setia, Awang Haji Abdul Rahman bin Dato Setia Haji Muhammad Taib, juga antara lain membincangkan mengenai bidang pendidikan dan perundangan kedua-dua negara, juga hadir yang dimuliakan pihin orang kaya Pekerma Jaya, Datuk Perdeka Wang Haji Jordan bin Haji Asar, Setiausaha Majlis Mesyuarat, Menteri-Menteri Kabinet dan Jurutulis Majlis-Majlis Mesyuarat. Mesyuarat Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN ADMM ke-16 diadakan kemarin di Kementerian Pertahanan Nasional Kemboja dengan tema perpaduan untuk keselamatan harmoni. Mesyuarat tahun ini memerhatikan tiga kertas konsep dan satu terma rujukan diterima pakai dan dua kertas perbincangan diambil maklum. Mewakili negara Brunei Darussalam ke mesyuarat tersebut yang berhormat pihin Datu Lela Raja, Meja Jeneral Bersara Dato Perdeka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Mesyuarat dipengerusikan oleh tuan yang terutama Jeneral Samdech Piche Senatiban Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Nasional Kemboja. Mesyuarat ADMM berjaya menerima pakai kenyataan bersama bertajuk VC Phnom Pen dalam peranan pertubuhan pertahanan dalam menyokong pemulihan COVID-19 serta deklarasi bersama menteri-menteri pertahanan ASEAN dalam kerjasama pertahanan untuk mengukuhkan perpaduan bagi keselamatan harmoni selepas mesyuarat menteri-menteri pertahanan ASEAN dan wakil-wakil pertahanan mengadakan kunjungan hormat bersama kepada Perdana Menteri Kemboja di Peace Palace di samping mesyuarat ADMM mesyuarat tidak rasmi Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN dan Jepun dikendalikan dan dipengerusi bersama oleh Perdana Menteri Kemboja dan Tuan Yang Terutama Kishi Nobuo, Menteri Pertahanan Jepun. Ini diikuti dengan mesyuarat tidak rasmi Menteri-Menteri Pertahanan ASEAN dan China secara dalam talian yang dipengerusi bersama oleh Perdana Menteri Kemboja dan Tuan Yang Terutama General Wei Feng He. Menteri Pertahanan Republik Rakyat China. Mesyuarat dua hala juga diadakan antara negara Brunei Darussalam bersama Kemboja dan Jepun. Negara Brunei Darussalam tidak terkecuali daripada kesan krisis iklim dengan purata suhu meningkat pada kadar perpuluhan 25 darjah Celsius setiap dekad dan dijangka mencapai peningkatan 4 darjah Celsius menjelang akhir abad ini purata taburan hujan bulanan negara juga diramalkan meningkat kepada purata 500 mm menjelang 2050 berucap pada pelancaran minggu tindakan iklim kelmarin menteri pembangunan menjelaskan kementerian tersebut melalui sekretariat perubahan iklim Brunei telah merancang dan melaksanakan beberapa dasar perubahan dan langkah secara aktif bagi menangani isu perubahan iklim yang berterusan. Justru penting bagi negara memainkan peranan dalam tindakan iklim bagi mengurangkan kesan dan risiko perubahan iklim. Yang berhormat Dato' Perduka Awang Haji Muhammad Juanda bin Haji Abdul Rashid berkata, Dasar Perubahan Iklim Kebangsaan Brunei BNCCP yang dilancarkan pada Julai 2020 ditubuhkan bagi membuka laluan ke arah rendah karbon dan iklim berdaya tahan. Minggu tindakan iklim diadakan bersempena dengan persidangan dan pameran pertengahan tahun Brunei, Brunei MYCE 2022. This year we will also focus our efforts on completing the preliminary climate risk and disaster assessment as we also begin developing our long-term strategy to identify actions to meet our nationally determined contributions commitment. Dengan tema ke arah karbon rendah dan iklim berdaya tahan Brunei Darussalam, Minggu Tindakan Iklim dilancarkan bersama oleh Yang Berhormat Dato Seri Setia. Dr. Awang Haji Muhammad Amelio bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Yang berhormat Dato Seri Paduka Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, Menteri Pembangunan. Yang berhormat Pengiran Syamhari bin Pengiran Dato Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi dan yang berhormat Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad Menteri Kebudayaan, Belia dan Sukan. Juga diadakan pameran Minggu Tindakan Iklim yang memfokuskan kepada tema tahun ini. Minggu Tindakan Iklim dibahagikan kepada dua acara iaitu persidangan dan pameran yang akan diadakan di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas sehingga 25 Jun 2022 dan festival eco street yang akan diadakan di kompleks Yayasan Sultan Haji Hasanah Bolkiah pada hari Ahad 26 Jun 2022. Pemerkasaan belia dalam tindakan iklim atau youth empowerment in climate action. Dibincangkan semasa Bengkel Pembangunan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB semasa Minggu Tindakan Iklim bersempena dengan Brunei MYCE 2022 petang kemarin. Hadir Dr. Dayang Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak, Setiausaha Tetap Perancangan Guna Tanah dan Alam Sekitar Kementerian Pembangunan, Selaku penggerusi bersama Jawatan Kuasa Kerja MYCE 2022, terlebih dahulu diadakan pengenalan ringkas mengenai dasar perubahan iklim kebangsaan Brunei yang antara lain memfokuskan mengenai perubahan iklim termasuk menjaga kebajikan rakyat di negara ini dan memastikan persekitaran yang bersih, hijau dan mampan bagi generasi masa depan negara. Bengkel juga dimuatkan dengan sesi bengkel yang dikendalikan oleh speaker jemputan dari Vietnam. Minggu tindakan iklim juga diisikan dengan sesi dialog belia. Sesi dialog dijangka dapat meningkatkan kesedaran dan mendidik orang ramai mengenai tindakan iklim secara keseluruhan dengan mengurangkan pelepasan gas rumah hijau dalam aktiviti manusia. Hadir Dayang Aldila binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Setiausaha Tetap Korporat dan Undang-Undang Kementerian Pembangunan selaku pengerusi bersama jawatan kuasa kerja bagi Minggu Tindakan Iklim Brunei MYCE 2022 dialog mengenai tindakan belia terhadap iklim disampaikan oleh empat orang panel jemputan. Antara yang dibincangkan termasuk kesan perubahan iklim dan keperluan pembangunan mampan. Di samping itu adalah juga penting untuk melibatkan pelbagai pihak berkepentingan dan meningkatkan cita-cita pada tahap dan sektor yang berbeza terutama dalam konteks meningkatkan kesedaran dan membangun penyelesaian inovatif. Sementara itu 35 penuntut petang marin mengadakan satu lawatan ke tenaga suria Brunei, Seria Energy Lab dan Brunei Shell Petroleum BSP bersempena Minggu Tindakan Iklim bagi Brunei MYCE 2022. Lawatan merupakan salah satu inisiatif dalam meningkatkan kesedaran para belia mengenai tindakan iklim dengan pengurangan pengeluaran gas karbon melalui aktiviti harian terutamanya pada industri-industri utama dan pembuangan sisa sampah plastik. Negara diramal mengalami potensi kerancu cuaca aktif sehingga Ahad 26 Jun 2022. Hujan lebat dan berpetir dijangka berlaku sekali sekala menjejaskan kebanyakan kawasan. Menurut kenyataan Pusat Ramalan Cuaca, kelajuan angin mencecah sehingga 45 km sejam semasa atau dekat hujan lebat atau berpetir. Risiko banjir kilat di kawasan rendah dan mudah banjir selain kejadian tanah susur dan pokok tumbang. Orang ramai termasuk pemandu di jalan raya dan pelaut adalah dinasihatkan supaya mengambil langkah sewajarnya demi keselamatan semua semasa keadaan cuaca aktif bagi maklumat lanjut hubungi talian cuaca 114 atau melalui IG dan FB Brunei Weather